Program Jelajah Aspirasi Keluarga Malaysia JAKM Sarawak menawarkan pelbagai aktiviti menarik bermula esok hingga ahad ini di dataran perayaan Petra Jaya Kuching. Istimewanya buat pertama kali dalam siri JAKM, anda dapat menyaksikan planetarium bergerak yang disediakan Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi. Pelbagai kaunter perkhidmatan kerajaan turut akan dibuka. Laporannya bersama Firdaus Arashi Idris. Sebanyak 28 kaunter perkhidmatan kerajaan dibuka sepanjang program Jelajah Aspirasi Keluarga Malaysia JAKM peringkat negeri Sarawak. Dan kaunter-kaunter ini juga akan menyediakan bantuan dan perkhidmatan langsung kepada rakyat. Sebagai contohnya, perkhidmatan penukaran kad pengenalan dan juga perkhidmatan dari Jabatan Pengangkutan Jalan, JAPEM, Klinik Mata dan sebagainya. Selain di kemah utama, para pengunjung juga boleh melihat sendiri pameran yang disediakan oleh pelbagai agensi dan jabatan kerajaan yang terletak di bahagian luar kemah utama ini. Untuk Jelajah Aspirasi Keluarga Malaysia, JAKM bagi peringkat Sarawak juga menyaksikan buat pertama kalinya, JAKM menampilkan sebuah planetarium dibawakan khas dari Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi. Mesti untuk orang ramai melawat ke JAKM Sarawak esok. Orang ramai juga boleh berkunjung ke program padanan perniagaan, mengikuti bual bicara, konsert Riuh Gegar Sarawak, kenduri rakyat serta program berbentuk kerohanian yang disediakan. Program yang bermula dari pukul 9 pagi hingga 9 malam ini merupakan siri ketujuh selepas penganjuran yang di Johor, Perlis, Sabah, Terengganu, Perak dan Kelantan yang akan dirasmikan Perdana Menteri Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob ahad ini. Lebih 1,000 peluang kerja turut ditawarkan menerusi Karnival Kejaya Jamin Kerja melibatkan lebih 25 syarikat dalam perkhidmatan awam dan swasta, sektor industri pembuatan, perdagangan, pemborongan, peruncitan dan perhotelan. Tidak ketinggalan program jualan murah barangan keperluan yang menawarkan diskaun harga antara 15 hingga 30%. Bersifat inklusif menentasi sempadan agama, bangsa dan kaum, semua rakyat ayuh berkunjung ke JAKM dan bersama-sama sebagai keluarga Malaysia yang utuh menerusi tiga teras utama merangkumi keterangkuman, kebersamaan dan kesyukuran. Firdaus Arasi, RTM.